Kuala Nerus Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada yang dipertua uh, Saya pertama sekali ini Saya bersyukur kepada Allah Ta'ala Kerana rang undang-undang Untuk minda akta sorang jaya Pertenggeran suah manusia ini Dibawa ke parlimen dengan harapan Agar indeks persepsi Rasuah kita semakin uh, Pulih dan baik di mata rakyat Dan masyarakat dunia khususnya ha. Uh, bila kita bincang tentang isu rasuah saya rasa semua tahu betapa dia merupakan satu perlakuan yang sangat keji hingga nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut la'anallahu ar-rasyiah wal murtasyiah fil hukum Allah taala melaknat orang yang memberi rasuah dan menerima rasuah dalam pemerintahan dalam satu riwayat menyebut waraisyah termasuk juga orang tengah yang mengambil dan juga yang menerima rasuah dan dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam cerita masyhur kisah seorang sahabat bernama ibnu lutbiyah yang dilantik oleh nabi untuk mengutip zakat daripada masyarakat satu kampung bila dia balik bertemu nabi sallallahu alaihi wasallam membawa zakat tersebut lalu kata beliau hazali hadiah ini bahagian saya sebagai hadiah dan ini pula bahagian zakat yang dibayar Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah boleh jika dia duduk di rumahnya ibu bapanya sendiri, adakah dia akan diberikan hadiah yang seumpama itu? Dan situlah dia ambil hukum oleh para alim ulama' bahawa sesiapa yang menjawab jawatan awam, pemegang amanah bagi negara, tidak boleh menerima hadiah yang menimbulkan kesangsian terhadap kerja-kerja yang dilaksanakan. Itu sebagai asas kepada kita untuk faham bagaimana Islam mengambil tindakan yang tegas terhadap amalan rasuah ini dan juga perlu kita sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut hadayyal umal galun hadiah-hadiah yang diberikan kepada gubernur-gubernur adalah harta khianat. Cuma apa yang saya perlu tarik perhatian kita pada hari ini ialah tentang pelaksanaan terhadap akta ini. Kerana selagi mana kita tidak berjaya mewujudkan mereka-mereka yang amanah jujur dalam mentadbir urusan negara maka selagi itulah kita akan berhadapan dengan kejayaan dalam menangani isu rasuah Walaupun kita meminda akta dari semasa ke semasa menggambarkan kesungguhan kita untuk menangani isu rasuah ini tetapi ia berbalik kepada ketulusan. Kerana itulah sampai masa untuk kerajaan di samping meminda akta yang seumpama ini juga menegaskan tentang pentingnya pada pentadbir sama ada pegawai kerajaan ataupun mereka yang menjadi uh, pemerintah uh, di peringkat uh, kementerian dan sebagainya mereka ini diajar satu konsep iaitu mengikat diri dengan Tuhan. Atau kalau kita ambil istilah yang selalu saya gunakan sebagai urus tadbir rabbani, mengikat diri sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya pada pentadbir ini tidak hanya bergantung kepada pemantauan dunia, pemantau akta-akta untuk menangani kesalahan mereka, tetapi lebih kepada mereka ingat itu adalah pemantauan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, satu perkara lagi yang saya cuba uh, nak minta penjelasan dari, daripada menteri ialah uh, tentang uh, seksyen section 17A yang kita jadi yang yang menjadi perbahasan utama bagi akta ini iaitu jika suatu organisasi komersial dipertuduh bagi kesalahan yang disebut dalam subsection 1 menjadi pembelaan bagi organisasi komersial itu untuk membuktikan bahawa organisasi komersial itu mempunyai tata cara yang mencukupi untuk menghalang tidakkah peruntukan ini seolah memberi gambaran bahawa bila mana seorang pegawai ataupun pengarah yang ada kaitan dengan syarikat tersebut melakukan rasuah maka secara automatik uh, syarikat tersebut dianggap sebagai terlibat dengan rasuah sehingga kan dibuktikan sebaliknya. Tidakkah ia bercanggah konsep Islam al-aslu bara'atu zimmah uh, asalnya hukuman seorang itu bebas daripada hukuman daripada kesalahan hingga dibuktikan sebaliknya. Tetapi seolahnya beban pembuktian itu mesti dikemukakan oleh organisasi tersebut kepada SPRM. Sedangkan tata cara yang uh, yang nak disediakan oleh menteri dalam uh, bahagian lima disebut menteri hendaklah mengeluarkan garis panduan yang berhubungan dengan tata cara. Ini masih dikabur, tak dibentangkan kepada kita apakah dia tata cara tersebut. Maka saya rasa perkara ini perlukan penjelasan daripada menteri. Saya rasa itu saja daripada saya. Terima kasih. Speaker.